Gua masa habis ya. Pak. Nak tiru Modern Warfare lah tu. Ada weapon tak? Tak ada, ada hammer je. Sekejap, belum lagi. Sekejap ada. Fuck off! Fuck off! Take. Oh. Nak pergi mana ni? Sini, sini. Situ. Here. Siapa lagi ada? Ah, sini ada pistol. Korang kena. Korang kena? Ada bom. Chuta! Amoy, where are you? Sorry, sir. Cameraman tercicir. Perah, sakit! Okay, si Ayi ada wave ni, besar ni. Jap, jap, jap. Atas tu ada barang, apa tu? Macam nak naik atas tu? Crouch apa? Nothing, jom. Okay. Woi, jap. Kau tengok sekali lagi ramai gila. Omek! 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 Buto! Oh, mana? Oh! Save me, daddy! Fuck! Easy lah! Easy lah! Haya! Takde machine gun dah? Belum. Fun. Quinn, I've got a visual on the chopper. What's Alpha status? I lost contact. In pieces. God damn it. Any survivors? Negative. It's too hot out here to hang around. I'm heading inside to find Professor Stein. Tuh laju sih ada punya team back dia. It's about to be full of dead aliens. Bakar korang miskin tu! Korang miskin semua sama! Apa lagi cekat? Oh shit! Aku dengar! Oh. Belakang! Depan! Oi, gila mah! Belakang! Siapa? Aduh, pusing banget. Wah, fuck!
shoot them, bitches. Easy. Easy. Hey, message group, suruh cakap siapa lambat cepat. Oh, lagging. Oh, lagging. Ya, apa tadi? Oh, info. Ya, asal aku bawa jerit. Aku dah bawa jerit tu. Pintu tadi, pintu tadi. Eh, hilang lah. Dah mati ke? Apa, apa? Ha, ha, ha. Orang jerit, orang jerit. Wah, aku. Over here. Okay, kita tenang sikit lah. Ya, aku siapa dengar bunyi binatang. Aku dengar bunyi binatang. Suka atas, suka atas tu. Oh, fuck. Oh, fuck. Dia terkorak eh. Siapa terkejut tu? Afiq. Kenapa korang tak tukar skin lah? Oh, boleh. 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 Lah, boleh lah. Mana? Kita orang masuk kau punya masuk tu dia terus ni lah ya? Tak, masa before kau join game tu dekat option kau orang boleh tukar skin. Oh, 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 oh pakcik dan tu, tekan escape, options, multiplayer options. F10 lah. Saya tekan escape ke? Oh. Eh, ah, betul lah, sorry, F10, F10. Option? Multiplayer, oh, oh. Unique sikit please, senang aku nak differentiate siapa-siapa. Aku chicks, chicks, aku chicks, chicks. Bukan dari chicks ke seorang? Aku hot chicks kot. Hot chicks kot. Right, ready. Right, ready. Orang tengah play okay. Lah. Wuih, Zangief. Afiq masih tengah shopping. Farid Zangief. Mike Tyson. It's a fucking Mike Tyson. Oh shit. Afas memang straight through lah, pilot lah. Dah lah, aku pilih, aku pilih. Kau tengok budak lagi. Kau budak lagi. Okay, are we ready? Yeah. Mike Tyson lead the way. Ini aku tak ni ke? Salah. Kat mana ni? Ni Sam, I raised Stein. He's up on the second floor. Sounds like he found the hieroglyphs he was looking for and got his photos. Mami ya, gelap ah, tak suka ah. Says we'll get the photos when we get him. Tell little Nelly to sit tight. Daddy's on the way. Daddy's on the way. Mana korang? Kat atas. Mana naik ah? Oh ni lawan. Easy lah Farid, easy lah. Oh shit. Hey, kau dah tengok telur tu bunuh lah. Depan tu ada. Wow wow wow, help help, banyak. Kat mana? Ni belakang tadi. Dekat shelf. Dekat shelf. Belakang, tengok belakang. Oh fuck. Atas. Kejut aku, sial. Bundet tu. Eh, Billy. Oh. Siapa yang terkejut tadi? Aku. Bodoh tu. Eh, sebelah kau. Weh.
Uy. Eh, Farid mana Farid? Aku kat belakang. Oh. Ya, aku tengok kat bawah ada benda. Macam jalan tadi. Ni tak ada apa ni. He's dead. Fuck that. Aku dengar om sikit. Kita patah balik. Kita patah balik eh? Dia tak, ni tu tak lalu lagi kan. Oh, tak lalu lagi. Eh, kau angkat mana? Oh, kita angkat tanda, tanda. Ah, Rafi kita tunggu. Ada benda. Ui. Kau angkat bawah eh? Ah, bawah. Kau nak turun bawah. Ya, ya. Mike Tyson. Ha tu. Perempuan ni siapa? Aku. Oh, Amir. Aku. Amir, Amir. Amir. Help, help. No. No. Lah, tengok lu apa cerita. Siapa yang suruh skip ni? Oh, Farid lah ni. Mana dia? Aku tak tekan pun. Farid lah ni. It's me. Quinn. It's me. Stein didn't make it. Who died? Shit. Oh. Did you find his phone? You mean the phone you just called? Right. He should have pictures of hieroglyphs that haven't been deciphered on there. You've got to upload those to us right now. Then you can head to the emergency extraction point. Copy that. Dead. Ui. Ah! Cuba. Cuba balik. Eh, apa tu? Ui, ramai. Kiri, kiri, kiri! Suka Farid! Eh, aduh. Eh, Farid? Sini kot. Ni ada apa ni? Eh, secret. Oh, atas, atas, atas. Ya. Oh, kita sejak sempat. Eh. Asa, Hafiz dari eh. Siapa kat sana tadi? Atas, atas. Siapa tu? Oh. Oh, mesin, mesin, mesin. Mesin, mesin, mesin. Shotgun, bye. Oh. Eh, jap, jap. Ya, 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 tunggu aku. Itu nak something, tak something. Fuck, fuck. Wait, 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 Farid, sebelah kau. Eh, shotgun punya ammo banyak ke? Tak banyak kan? Unlimited ke? Unlimited. Ha?
Limited. Limited kan? Limited. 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 Nice. Limited. Oh, limited. Oh, limited ke? Aku ada 9 je. Aku rasa aku nak apa aku. Aku habiskan dulu. Oi! Babi. Ya, sana. Kau tengok habis. Habis tadi pernah bingit. Kita ada secret tu. Oh, kita. Ui! Babi! Oi! Help! Ui! Ah, peluru! Peluru mana? Aduh. Wow. Kat mana peluru? Tak ada. Aku. Ini je. Bukan ni ya. Safe lah. Ramai. Up. Ya, ada message. Oi. Wow. Oh, who that? Hello. Oh, Adam! Let's join you, fuck! I'm join you, fuck! Invite play! Just got the invite play! Dah dapat. Oh, sekejap eh. Oh, ni bukan boss ke? Asal macam boss ni. Okay, turun. Eh, jap. Oh, fuck. Dah turun lah. Teras. Oh, fuck! Dah. Wih, babi, siapa duduk kat atas tu? Mike Tyson! Get down, fuck! Mike Tyson! Tak apa, dia attack aku ni. Cakap mana ni, korang attack? Dia attack atas, man. What the fuck? Oh, shit! Oh, fuck! Yeah! Easy! Hello. Yo! What up? Woo! What the fuck? Target lah, sial! I need a real gun! Adam, kau boleh tukar your skin! Tekan F10. Kau boleh tukar. Dekat multiplayer options. Farid, Mike Tyson. Okay, tak apa, it's okay. Later on lah. Later on. Kau boleh buat sekarang kan? Boleh eh? Boleh buat sekarang. F10, tekan F10. Looking at it. F10 options, multiplayer options, and you can change the skin. Dia nampak lah something tu. This is Bravo Delta 9. I have visual on stone. Sam, too hot to pick you up here. See you at the extraction point. Roger that. Ni ke? Apa dia kami eh? Hah?
Tak, anda punya skin sama dengan Amir. Ya, yeah, pundan. Ada no save you fuck. Kau enggak ada. Kau kena keep up with the group. Udah dengan jerit-jerit lah, jerit-jerit lah. Apa yang mesti dengan itu? Demo shotgun. Shotgun Mike Tyson. Wuih, parit. Wuih. Mana semua orang? Ya, ada pistol. Oh, pistol. Alah, shotgun. Tak apa lah. Eh, sini ada, sini dekat aku. Dah bilik. Sekejap, orang dekat mana? Kau kena res? Dekat tempat tadi. Follow arrow Hafiz. By nama tu. Wave far end hujung sana. Oh, okay. Far end hujung. Oh, ammo. Got it. Lobby. Mari, pakai kau. Fuck. Ui. Aku kena rogol tu. Aku. Fuck you, bitch. Oh, boss. Okay. Bisa. Satu lagi. Oh fuck. Oh, fuck, sakit. You suck. Ada ammo kat sini. Easy. Tapi kena pecahkan lah. Oh. Eh, bukan. Tak ada. Sampai lagi. Oh, kat atas. Asal aku dengar. Gun. Left side. Tak boleh. Naik tangga. Ui, Hafiz tendang dia, siun. Tendang lah. Hafiz tendang apa? Ui, Rafi. Eh, kita dua je ke? Haa, oh, weh, mana korang weh? Kau mana? Aduh weh. Hey. Mana dia pergi lah? Ni. Sini. Oh, sini. Oh, aku tembak. Push forward. Oh, shit. Hah? Eh, kat mana ni lah? Tak ada, Fik. Ada. Oh, fuck. Help us! Oh. The reinforcement! Wait. Wait. Datang kat aku. Ada roket punya ammo kat belakang ni. Hello. Siapa ada roket? Ada roket kat sini? Tak ada. Macam mana nak keluar situ eh? Kau kat dalam? Kat tangga tadi? Dia ada pintu keluar. Kau ke kiri. Ke atas kau ke kiri. Nam.
Ha. Oh, ada item. Ui, babi. Ah, yes. Let's go. Cara ramai Afi. Dua. Kau ada dia sekarang. Kau ada? Ui. Babi terkejut aku kurang. Oh babi, babi, babi. Ambil, ambil, ambil. Sensitivity dia macam sialan. Oh. Agak. Aku buat paling kosong. Aku buat paling low. Aku kosong weh. Ha, kosong baru boleh, baru best. Oh, aku maintain apa yang default. Kat mana lah? Kat option eh. Ha. Bukan option, option. Ini bukan keyboard and mouse eh. Ada badak-badak ni. Ambil, ambil, ambil. Tunggu, tunggu, ambil, ambil. Dah start dah. Ya, ada ada sniper kat atas tu. Semua dah ready. Jom. Eh, babi. Let's go, motherfucker tu atas tu. Apa yang keluar tukul tu? Lock, lock, lock. Uish. Aku kena tem. They are coming. We are coming. Nak try juga. Push. Ow. I can't see. Tekorak, tekorak. Come on, please. Gua bisa tengok roket. Tembak dia dalam asap. Ya. Yeah. Oh. Oh. Bubar. Haha, nice. Siapa kejar Mike Tyson? Push forward. Oh, oi fuck. Oh. Oh. Ya, ada pusingan, ada pusingan baru, ada pusingan baru. Sampai kena sodok. Oh, ni shotgun. Skeleton. Yap. Eh, nak, nak masuk tengah ke? Tak nak masuk lo. Go. Let's go. Oh, wait, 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 wait. Oh, kau kat mana? Kita kat tengah. Oh. Eh, tu Mike Tyson. I'm sorry.
roket. Siapa tembak roket? Mana? Oh, dekat tengah. Ni ping-ping ni. Ada roket. Ada roket. Mana roket? Ada roket ke? Tua. Tegurak. Tegurak. Sampai belakang kau. Babi terkejut aku. Fuck you. I'm Mike Tyson! Dia never ending. Tapi dia kau bunyi tengah main banyak hal ni. Dua. Aku yang boleh main glitch ke apa kan? Oh shit! Ya Allah! Dua mati ya? Siapa mati? Tak tahu, aku tengok agak kiri tu, kiri bottom. Atom. Not worry. Yeah. Easy kill. Easy. Sam, we lost contact with Garrett. What's your status? Extraction has failed. Repeat, extraction has failed. The bird is down. God damn it. Okay, secure the crash site and save the pilot. Way ahead of me. Roger that. Keep me posted.
Tak pernah tengok ramai-ramai macam ni. Nampak sangat Hafiz, Afiq, Riyadam semua kan? Hah? Yes. Armor kosong? Tak, aku punya health ada lagi. Tak, tadi lah, tadi. Tak, tadi tak mati. Oh. Red chicken still loading. Chicken. Oh. Ho ho ho! Merry Christmas, Mother's Fucker! Aku ngambil sama juga. Adam, we say different. Different. We say bodoh sial. Aduh. Aku tukar, ambil pun tukar. Ho ho ho, Mother's Fucker! Oh, there's a Woody. You got oh, shit. Faith in me. Ding ding ding. You got pretty to me. Siapa terkejut tu? Aku. Amir tu. Oh, aku dapat ni ah. Eh, nak. Oh, one thing. Assault rifle. Assault rifle. Ada assault rifle lah. Yep. Easy. Tapi tak demo. Got friend in me. Oh. I'll meet Lisa. Apa tu? Get in the loose yap army. Bypass ni oh, ada laser, bye. Sampai dia morning tu. Boleh attack ke benda? Boleh. Tak, kena cari dia punya... Dia punya... Adam lepas tu. Adam, how do? Dah. Dah, Adam dah. Clear. Okay, Adam. Oh. It's my turn. Yo. Try. Yes. Best of me. Siapa yang di depan tadi? We are the Santa Claus. Oh, armor. Motherfucker. Eh, korang kat ada? Mana apa? Collecting shit. Aku ikut korang ke? Aku Santa Claus. Santa Claus. Dah tahu. Ho ho ho. Ho ho ho. Happy New Year. Year, year. Haa lah kat aku, kat aku. Come to me, boy. Siapa mati tu? Amir. Dah disable lah. Oh, tu belakang. Alhamdulillah.
Ada laser. Oh. Babi semua itu ya. Ouch. Nah, nah, aku buat aku. Nice. Follow Santa Claus. Ho, ho, ho. Negative. Okay, well, we've been able to decipher the tablet Professor Stein was working on. It seems. Quinn, I'm gonna have to get back to you in a second. Sam, what's going on? Going on? Shut up. What the fuck is that? What the fuck? Bullfire! Bullfire! Macam tak function lah, tembak. Tu lah. Nak tembak ke mana? Nak lembek ke? Tak tahu. Habis bazir. Oi! This ordinance isn't gonna cut it. Kita cari roket ni. Tu lah. Sekejap aku rounding ni. Eh, babi! Dia kena jalan sekarang. Dia rasa kena ikut. Rating apa? Boleh, boleh. Kau kan? Bye-bye, sini laser. Tuan kak macam tau. Wow. Oh, ni ada laser kan? Sekejap. Oh, ni switch kat sini. Sakit, sial. I'm almost died, sial. Tua. Rafi, help me. Oh, fuck. Mampus juga. Sekejap. Ah, ni ni ni, satu. Ni satu. Fuck, banyak ah. Banyak tu. Shit. Aduh, cari aku lepas tu, cari aku lepas tu. Ada lorong-lorong. Hai, hai. Super takut. Ya, lepas ni, ya. Office. Yo. Wuih, aku... Aduh, mati. Mati, Wik. Api kena, kena cincang. Okay, dah. Boys. Wuih, kau sakit. Follow Santa Claus. Babi, sentuhlah aku. Get the boss. Thank you.
working on securing that bird. But I thought... No time to talk. Bang set, luas, luas. Ada laser lagi lah. Ya. That side. Oh. What? Ada Gatling tinggal dekat ujung. Siapa siapa dah terlepas? Sampai sana. Aku. Oi. Tolong off. Astag here. Go! Dah, cover. Nice. Ini roket. What this? Yo! What this? Siapa yang disconnected? Where semua ada? Where? Semua ada, aku ada. Ada roket, bye. Ada? Eh, fuck, fuck, fuck. Eh, boss, boss. Mana, mana? Yes. Atas, atas. Hafi! Banyak. Afiq ke? Afiq aku rasa. Oh, Afiq. Afiq ada lah. Eh? Aku dengar macam ada orang disconnected tadi. Who disconnect? I got PM. Ayu baru masuk ke? Huh? Ayu baru masuk Discord. Belagak sih asyik saya ni. Belagak sih saya ni. Sebab dia serious bro. Tatax. Ah! Weh, emo-emo kat belakang ni. Weh, emo. Tua terkejut aku. What this? Ada kubah tembang. Fucking happy. Fuck bitch. Help me! Mana? No way. Oh, on the bridge! Fuck. Oof. It hurt. Oh, banyak lah. Fuck me! Thank you.
Uish. Sejuk aku. Nothing says honey I'm home like a skin. Jesus Christ, Sam, do you have to blow everything up? As a matter of fact, I do. Turn up, pick up a little shit. Me? Turn up, on the laser. Nampak? Babi dah laser. Laser? Mana? Laser? Oh fuck! Wah! Hah? Kat mana laser? Kat atas! Kau tak nampak ke? Tak, tak nampak. Kita kena pergi mana sebenarnya? Oh fuck! Double barrel shotgun! Eat lad! Fuck! Di bangun kau! Oh, big go, motherfucker! Oh, saya pergi. Oh, ada kepala, ada kepala. Tim apa, best? Eh, apa ni? Kemana ni? Sekejap eh. Aku rasa eh. Sini lah, Fesh. Okay, ada skopin. Tu lah, dia tembak aku tadi. Sakitlah cibai. Fuck you bitch. Okay. Aduh. What? Kau nak ni tak? I need help. Yo. You want this? Apa? Nak. Keep your eyes to yourself. What the hell? Hui. Kita dah spread out lah. Saya sepah lah. Eh, biarlah sepah. Sepah. Aduh, tak ada machine gun aku. Oh, big girl. In your face. Aduh. Fuck face. Aduh. Aduh. Kau kat mana? Damn. Kau. Kau rapat slow lah. Belakang. Oh, fucking hell. Siapa belakang lagi? Aku. Oh, korang kat sana. Eh, bawah. Aku tak tahu aku dengan siapa tadi. Aku dengan apa? Aku belakang kau tadi, Rafi. Oh, ya. Yeah. Oh, ammo. I need ammo. Oh, incoming. Bapak lihat siapa benda Alan ni nak mati. Dia lihat. Ui, babi. I need help. You're not important. Fuck off. I Santa Claus, you fuck. Santa can suck my dick. Oh fuck. Kau macam happy je kat sini. Babi, siapa tak bunuh skeleton ni? Diam.
Fuck. Rocket! Time! Okay, aku nak join. Mati sial. Oh boss. Shoot the kill! Oh, rocket time! Oh. Oh shit! Oh shit! Easy. Hey, siapa makan tu muka tu? Easy. Siapa? Siapa mamat tu? Eh, oh amin. Eh, aku Santa Claus lah. Fuck off! Wait, baby! Ada wine! Mare, wine will help me! I said behind you! I'm doomed! Fuck yeah! Oh shit! Fuck! Ouch! Sana ujung sana, ujung sana! Tuh! Fire at will! Ow! Ah, siapa lalu depan aku? Aku ke? Aku tak tahu, rocket aku kena kau. Jauh! Kalau pak, aku jatuh! Rafiq! Belakang sana ada lagi ya? Kenapa rupa dua sama ni? Adik pinggan! Eh, jangan keluar daripada sini, tunggu diorang! Tu lah! Tak ada apa kot? Come down here, boy! Oh, turun sana, turun sana! Over here, guys! Oh! It's fucking Harpe! Oi, aku nak pergi mana ni? Ikut arrow ni, Yum. Arrow? Kau nama tu. Oh, okay. Open fire! Baka, backstep berada lah, siap! Weapons free! Oh, ya, ada backstep eh! Weapons free! Weapons free! Apa lagi? Move forward! Uish. Ni macam nak lawan boss je. Semua full eh, full ni. Tu lah. So many harpies! For freedom! For freedom! Weapons free! Fuck you!
Oh, dia boleh tembak lah, sial. Itulah, Ustaz. Wait, apa ni? Apa ni, apa ni? It's a fucking spaceship! Weapons free! Open fire! Korang dah... Dia apa ni? Korang tembak macam... Oh, okay, ada. Wait, this spawn, this spawn ni lah. Bomber. Siapa ni? Hafiq, stay with me if you want to leave. I'm alone, I'm stranded. I'm sorry, mama. Never gonna hurt you. Dia tak ambil. Tembak kapal ni ke? Hah? Tak tahu. Macam tak ada damage je. Tu lah, macam tak ada damage. Ada. Weh, ke tembak kat tempat dia spawn tu? Yang cahaya tu? Yang cahaya. Yang cahaya. Cahaya Nur. Oh! Unlimited ammo! Guys, ada kotak-kotak ni full of rockets tau. Ya, tau. Aku tengah abuse. Banyak sel roket. Oh, dia tak hitik damage lah. Bomba. Afiq, sacrifice. Net. Aku je kena. Weh, ke kena tembak dia punya beam tu? Aku rasa kena tembak yang mana dia ni lah. Apa we'll try? Kita tembak beam dia. Tembak yang kuning lah. Tak ada damage. Ah, ada damage. Yang kuning. Tak rosak. Wei, seorang atau seorang dua kena tengok bawah tu. Afiq, it's your job. Kuning. Aku datang ke group Hafiq. Okay. Aku nampak ada monster jatuh. Allah, okay. Aku telah ke dinding. Aku ground control. Detect me. Mana? Okay, rocket time. Okay, ada damage. Aku kamu bawah, aku nak reload. Yes. Reloading. SI! Rockets away! Who there? Banyak lah, dia punya beep. Berbanyak Sam datang. Mana? Where are you? Fuck. A beat attack! Lambat roket aku nak sampai. Oh, dah merah. Makin ramai. Oh fuck! Ada lembu. Mana? Beam up! Banyak sih roket. Dua.
Motherfucker. Mumbo Jumbo, my favorite. Is that Fuirit? Well, it looks like Fuirit. Fuirit, is that you? Country home. Oh, aku tengok Pink Hafiz 999. He got the mid terus left the game. Eh, Manafi. Macam mana? 7 minit. I'm getting there. You solved that riddle yet? Not quite. We've translated one of the lines, but we still don't have a solution. What's it say? It says the true riddle of the questions, but only one. Oh, who's this green man? It's the best right now. How comforting. Eh, korang berhenti sekejap, berhenti sekejap. Post, post, post kat kereta. Ya. Weh, siapa, Afiq, karakter siap ni? Bukan, aku baru nak masuk. Ya, sekejap, aku tengah tengok korang. They are coming. Relax, Adon. Oh, siapa balik roket tu? Open fire! Open fire! Tu-tu-tu! Pew! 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 Sam, have you reached the Sphinx yet? Wah, aku main game ni FPS aku sampah, sial. Aku pakai handgun je tu, John Wick, sial. John Dick lah. John Dick. Kau John Dick ke ayo. Pencil Dick. Right side, right side, right side, right side. Come to Papa. Siapa right side ni? Afes dengan? Aku on the left. Dengan Silver Lady. Aku tak tahu aku dengan siapa. Aku dengan Afiq. Dan... aku dengan Adam. Oh, ada ni. Tempomus. Tempomus. Wah. Siapa tukar roket tu? Tak tahu right, ya. Aku lah. Jom Adam, kita move sini Adam. Jom. Right side. Afes, jom. Jom. Bodoh. Adam. Bomber. Got him. Bomber. Slut ni, Hafiq sial. Ui, aku dengar. Tempomus. Another one, another two. Another three. Ui, aku nampak kepala dia wey. Aku nampak kepala dia, aku apa ni? Ui, fuck. Eh, ada, ada chopper sial. Helikopter. Ow. Sakit tadi. Papi lah, skeleton ni. Okay, mak.
Eh? Bomber. Chopper down. Eh, bomber. Hafiq. Nice. Well done. Oh, oh fuck. Oh, apa? Apa tu? Apa tu? Oi. Woi. Saya tak gerak. Gerak. Take me home in vagina. Woi. Woi, dia spawn dalam spawn. Dia spawn kat atas kita orang. Jom ada ammo. Woah, what the fuck? Banyak. Take me home. Coming. Oh fuck. Bomber. Mana? I need ammo. Ke Hafiq sesat dengan aku kat dalam ni. Masih diam. Okay, let's go guys. Coming. Terkejut aku. Babi. Weh, kat atas. Aku rasa macam ada. Reloading. Ay ay. Hoy. Siapa beli Z4? Aku. Z4 pun enak. Mana? Left side, weh. Dah pakai roket dah. Apa dia? Oh, kau pakai roket dah. Ayum, tunggu yang lain. Kau di depan sangat. Oh, ingat. Relax, Ayum, relax. Dah clear sini. Dah. Oh, fuck. Kena sebelum. Sorry. Open fire.
옆에 있어. 아쿠모 플라이사이. 오다. Take cover. Open fire. Oh. Wait, bull! What the fuck? Fuck! What? Siapa yang balik dari depan tu? Eh, letak C4 keliling swing tu. Hah? Oh, ya? Yeah. 1 2 mana? Sini? 3 4 5. Damn it. What the fuck? Hey, what the fuck? Aku punya net kot, babi. Ah, you disconnected, babi. Dapat tak, Adam? Dapat. Okay. Toilet, yep. Sam, what the hell are you doing? Apa? Kat belakang. Ada apa ni? Armor. Eh, babi! Hampir terjatuh. Hey, penyi. What are you doing? Oh, turun sini ya? Maaf. Babi! Bye! Bye! Who this? Ah, semua dah ready? Right, let's go. Ada dua silver lady. Afiq dengan Amir. Ah, the single lady. Ah, the single lady. Oh no, I lost all my guns. Who's that? Ni apa ni? Why I have to collect ammo again? Oh, kena... Eh? Kena naik atas benda ni ke? Haa. Oh. Pillar ni macam gerak-gerak. Woah, apa tu? Eh, siapa pijak dia? Wait for me! Kalau tak kau sini mana ada apa-apa? Oh tu Rafi dah sampai ya? Bye guys! Rafu, wait!
Fes, sini Fes. Huh? Dah? Ni ada lubang ke? Eh, kau tak ada. Diri atas pillar tu ramai-ramai, dia lompat. Lompat atas pillar. Ya, aku naikkan korang. Dah, kat tengah dah. Alright, go. Eh, macam mana korang masuk? Amin, cepat-cepat. Eh, ayo, cepat. Ayo, cepat. Cepat. Alah. Shit, oh, shit, semua terlepas. Fuck yeah. Lemas ya. Ada mengafet saya. Okay, Afiq tekan. Masuk lubang tu. Afiq tekan. Okay, Afiq, cepat Afiq, come. Ada berlari. Ada wait. Apa ni? Ah, scared. Aha. Eh, ya Allah. Allah. Apa aku buat? Eh, siapa ni? Dai. I'm a freaking archaeologist. I've been working on the ring. Bang, gini lah, Farid. Alah, Farid. Hai ho, hai ho, hai ho, hai ho, hai ho. Hai ho, hai ho, hai ho. Ami goyang telu. Hai ho, hai ho, hai ho, hai ho, hai ho. Adam is out the loop. Eh, asal aku tak naik. Farid. Bijak. Aku eh boleh tukar karakter time ni. Oh. Ah, siapa? Kau kena pergi yang kat tengah tu. Okay. Kau tekan button tu, patut kau lari ke tengah. Oh. Hai ho. Hai ho. Hai ho. Hai ho. Ya Allah, Rafi. Are you Michael Jackson? Oh fuck. Oh, nanti yang tu naik, kau lompat atas ni. Apa benda? Kekau. On the box, on the box. Yang bawah ni, bawah ni. Yang bawah ni lah. Are you Mexican Elvis? Lompat atas tu. Ah, stay there. Okay, stay there. Hai ho. Hai ho. Hai ho. Hai ho. Hai ho. Ayo, buka skin kau. Macam mana tukar? Escape options, multiplayer options, skin. Hai ho. Hai ho. Hai ho. Hai ho. Hai ho. Hai ho. Oh, Afiq dah terjun. Afiq. Oh, nak kena buat apa ni? Belakang. Masuk. Run! Leroy! Whoa! Mesti ada trap ni. Run! Afiq, we bitch! Kenapa dia makin kecil? I don't know. Hi ho! What she say? Hi ho! That's what she said. Oh. Hey. Yep. Tak fikir banyak siapa yang tembak. Ambil apa ni? Protoss. Protoss. Ha lah. Eh, masa aku dari port ke sini? Tua. Tu ya, aku gerak macam. Oh, aku dah ada device. Siapa ni? Oh, good. Eh, device tu buat apa? Eh, lagi tunggu. Hai ho, hai ho, hai ho, hai ho. Kau
apa ni? Wrong way, bitches. Over here. Where? Oh, ada monster, aku patah balik lah. Yes, aku dapat laser. Yang ada benda yang dia bagi tu. Oh, ada cooldown dia. Where is this? Oh, barang. Oh, kat mana? Dah luar lah. Kain kami. It's Shai Halun. It's Shai. Bomber kau weh. Stay on target. Adam, net. Apa benda tu? Tembak roket tu. Transformer. Oh, kau pernah kat sana ke lah? Kenapa? Tak, aku seseorang kat sini rupanya. Raful, look to your left. On your left. Oh, you're dead! Yes. Weh, apa benda? Tembak tu? Ayam robot. Oh, belakang pun ada. Real good. Oh shit. Adam, your left side. They're coming from your left. From the pyramid. Okay, yep. I'm moving up this way. Transformer on my side. Wajar tembak roket. Ada tadi aku nampak lintah jaya dengan mic. Lintah jaya.
How to speak? Ada connect. Ada connect. Connect. Lawan lagi lintah tau. Lintah. Lintah bae. Saya minum. I got this. But hey, after I clean up this mess, bottle of whiskey, couple rock and roll. Adan, kau disconnect kan? Adan? Disconnect tu. Adan left tu. Ui. Bapak buat dia punya splash damage. Rocket dia. Ui. Oh, fuck sake, stupid iPhone. My net, fuck up. Oi. Ada fat bastard. Aku nampak lintah, lintah. Acak. Faisal. Fever. Baby come back. Orang eh? Everyone. Oh? Empty class. No support. Where are we? Dong. Ya, aku nak kencing jap. Okay. Babi. Rafu, that's a mug. Mana? Ada monyet tadi. Oh, tunggu si
Apa? Tunggu Frodo jap. Jap. Jap, jap, toilet jap. Siapa tolak aku? Siapa tolak aku? Siapa tolak aku? Siapa tolak aku? Not push me. Push me. Semua terus masuk sini. Hafiz, pergilah hujung. Babi siah Ayum tembak laser kat botol Amir. Nampak je Lapi. Aku belakang kau kot. Oh. Eh, gimana? Bawah. Haa. Babi semua tak turun lagi. Tunggu tak, tunggu Lapi. Oh. Ya si, si. I'm back. Hello? Semua dah main strap-strap. Aduh. Lama, saya tak boleh pakai. Suka kita orang nak pakai. Tapi dah nak masuk kat balik kan? Dah. Sekejap, aku invite Adam sekejap. Hello? Hello, masuk. Oh, fuck! Aku tak tahu. Hai! Oh, memang kena turun pun. Yup. Eh, who this? Ayo, wait. The fuck is that? Wait, Bobby! I hear monkey! That's a fucking- WAH! Abu, is that you? Oh. He dead. He did it! Ni tak kena atas. Sini ke? Health. I need health. What the fuck? Oh! It's like... There's many monkeys! Like Moria. Like Moria. You know what to do! Don't jump like... Fuck. Ah, bingo. Ayay. Oh. It's shit. Tapi siapa pergi grab? Siapa main laser-laser? That's my fat, you fuck. I bring them to war. Hey. Abu. Abu Ali. Oi, Adam, Adam bawa lagi. Eh? Eh? Dia punya network dia. Wei, wei, wei. Wei, wei, datang kat aku sini. Datang kat aku. Mana? There's a way here. Adam, you need another invite ke? Ah, try one more invite. Eh, ya, ya, kita tunggu Adam, tunggu Adam. Oh, tu, tunggu Adam. Oh, I'm is busted over here. Pecahkan pillar, jangan bagi mongol yang banyak. Aku suka semua orang BDSM PCL. Kalau tak perlu tahu kita pecahkan semua pillar tak runtuh ke tempat ni. No, I don't know runtuh. It will collapse. Hafiz suruh bagi roket siap. Siapa kau bawa tu? Hafiz, kau tengok. Hafiz tu, Hafiz kat bawah tu dengan fried chicken lah kat bawah. Oh, there's a monkey there! My pet! That's my pet! Kejam siap korang.
Oh, habis dah. Babi. Aku dengar ada binatang mati. Afiq, kau dah bunuh Afiq. Aku sahaja bawa binatang kat sini. Ini ke? Asal aku tak nak masuk? Jom. Yeay. Shotgun. Apa ni? Weapon apa? Grenade launcher eh. I think it's a grenade launcher. Guys, I think you guys are losing the focus, ah. Hey, hey, mana gemuk? Mana gemuk ni? Mana, mana, mana? Mana, mana, mana? Oi. Oh shit! Yes, sir, aku tangkap dia, aku tangkap. It's my bad! Mana mau nak gemuk? Dah mati ya? Fuck. Oops. Eh, aku dengan Afiq dengan Hafiz sesat ni. Sesat? Banyak, kau kat mana? Kau banyak, kat bawah lagi? Banyak punya. Kau kat mana? Dah dekat atas lah, dekat atas surface lah. Oh, atas lah. Oh, there's a monkey kan? Aku tembak pillow. Tercampak dia. Kat mana kau orang jangan keluar? Kau orang kat bawah lagi eh? Eh, tarik, tarik, tarik pillow, tarik pillow. Ada monkey, ada monkey. Sekejap. Jadi ada side kan? Eh, pak, tukar monkey. Kan? Aku dah lost ni. Eh, kau kat mana? Oh, semua dah main tarik. Kau tadi kat bawah eh? Oh, kita dah naik. Dia ada tangga naik atas. Oh, dia, dia ada lorong dulu. Oh. Ada pah. Oh, okey, okey. Ha? Mana? Hey, go, go. Fast, kau kanan, Fast. Coming, coming. Mana, Fik? Kiri kanan? Eh, hey, eh. Oh. Fast, you see? Sini. Babi lari. Kenapa kau sampai sini? Siapa tangkap dia terus? Ya. Sini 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 Afiq. Ni aku. Ha. Oh, tangkap dia, tangkap dia, tangkap dia. Sini sini. Oh. Sini sini. Sini ya. Sini sini. Ha. Ah. Okey. Ha. Kau suka ya, Afiq? Suka. Di atas ni. Yo, especially tak kosong sini. Here here here, follow me. Okey. Ya, yeah, follow me. Eh, gemuk, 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 gemuk. Tangkap gemuk. Mati siapa tu? Mati. Aduh, tak boleh lah. Aduh. Lekang, sial. Ada mami nak tunggu dia orang ah. Oh dah. Ah, aku nak fall back, aku nak fall back. I'm going to fall back. Dah dah, kita tukar pintu. Kita tukar pintu. Ha? Dah guys, here. Ke mana korang? Eh, sini sini. Regroup, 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 regroup. Regroup, regroup. Follow me, I know the way. Flare, flare. I know the way.
not the way. Eh, jap. Oh, tak boleh. Bravo, you are the way. Dah, semua orang dah kat sini, ya? Eh? Yeah. Let's go. Boleh. Aku suka yang time Adam song kita. Guys, you're losing the focus. Yeah, I have just cool. Tesco? Tesco? Why you need Tesco? Right, walker down. Walker besar. Siapa tarik walker tu? Jangan soal. Tua. Pet aku, cibai. Pet aku. Siapa ni? Siapa ni? Monkeys. Red chicken. There's a scorpion. Dulu cari pintu. Wait. Korang kena pergi macam cari pintu ah. Dapat dia emblem ni. Emblem. Ambil, you broke up apa benda? Korang kena cari yang emblem tu. Oh. Pergi macam dekat. Help me. Macam nak buka, dia lock. Pakai yang gear, yang magnet tu. Help me. Pakai yang magnet tu. Yang kurang grip lah. Dapat kayu bukan kot dalam pes. Aku dah jumpa satu. Aku suka semua tengah main laser gitu. Oh, tempo kat aku dah angkat dah. Eh, bila buka ni eh? Mana temple card tu? Aku terjumpa dekat atas, kat dalam kontena tadi.
Okay. Yup. Memang very important things you're doing, Amir. Huh? Huh? Very important things that you're doing, Amir. Kita dah dapat dua. Lagi dua. Apa yang gegar kau? Ada ni. Oh. Some dune snake. Lipat. Lintah gegasi. Lipat. Dalam kak. One more. Korang kat mana? Korang ayai. Ayai. Kena patah balik tempat tadi ke? Aku tak pasti. Yut, ada gemuk tu. I think so kan. Tempat tadi ke yang kita nampak macam tengah-tengah? Kat bawah tu kan? Sini. Oh ya, yeah, dah buka dah. Hai, Kapten! Aduh. Woi, pergi mana ni? Aduh. Nak pergi mana ni tadi tadi? Woi, pergi mana ni? Farid dengan Afiq nak atas balik. Ha? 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 Ni macam Death Star shit ni. Ayo, let me hug you. Let me catch you. I'll run. Ada roket, sial. Cepat, kita turun bawah ni. Let me catch you, you fuck. Hey, take the lift lah, turun bawah. What are you doing? Jauh. Mana ni? Oh, ayoy. Ui, bayar ni, dia tak lain tu. Siapa mati? Oh shit! Oh fuck! I see Afiq like spaghetti! Oh shit! Oh. Aduh. Afiq daripada aku. Oh fuck! Afiq, are you okay?
I guess so. Kenapa aku jatuh balik? What the fuck? Nampak dia punya distance tu jauh gila. Amin, are you seriously? Are you okay? Tak, aku terkeluar map. Ni macam Firaze punya isu je ni. Tak apa, kita hopefully cutscene. Afik respawn kat kita. Okay, he's coming down, Oh, dia tengah turun dah. Afik! Jadi Pertuan Agung. Oh. Nah, tadi just spaghetti sial. Siapa yang tengah jeki? Siapa yang tengah jeki ku? Oh, Fahri. Wow. That's right. Ah, ni boss. Oh, withdraw power. Reverse pointed. Bawah ni boleh turun. Kenapa yang boleh buat kali ni? Buat lagu. Kena buat apa sekarang? No idea. Rafi naik atas. Tak, aku dekat bawah. Eh, siapa yang naik atas? Tiga lift tu naik, lepas tu aku tak ikut. Maybe that's what we should do kot, go up kot. I'm back down. Okay, aku dengan Rafi naik atas. Naik atas tu sini. Siapa lambat? Siapa tu? Afik! Bye! Bye! Siapa tinggal tu? Aku pegang Farid. Asin nenen. Naik ke? Betul kena naik ke? Aku tak tahu di sini. Oh, memang kena turun lah. Kena turun lah? Sekejap, asal sebelah tu dah ada jalan? Ni ada jalan? Kita datang belum sini ya tadi? Weh? Guys, naik. Apa dia? Rafi dah trigger boss. Mana? Naik. Alright. On the dekat wall yang pecah tu. Oh, fuck. Tuh. Diablo. Open fire! Tak, macam senang je bos ni. Wah. Kini dia kat mana?
Okay, aku tarik batu bodoh saya. Mana dia? Full head. Siapa yang nak, siapa yang nak ikat dia tu? Oh fuck. Kenapa aku rasa macam Adam tinggi? Memang tinggi pun. Haa, cuak dia. Korang lah. Sekejap, sekejap. Hold fire. Dia punya nyawa tak turun. Siapa? Tarik tu? Farid, mana kau? Haa, ni. Kat belakang kau. Semua bodoh sial. Semua BDSM fuck sial. Aduh. Eh, aku nak keluar jap. Gua jalan dulu eh. Ugh. Allah. Allah. Tengah makan tu. Batu. Sekejap toilet. Afiq, ya ni? Ya. Bye, have fun. Okay. Itu semua dah? Dah. Let's go. Gitulah dia pun main tarik tiang. Eh hey, aku tak sound lah, I'm just best. Apa apa jadi kan? Dating apa outside? Okay. Jadi apa? Bawah ni ada pintu. Oh. Babi. Ada monyet. Dia spawn monyet. Oh sini sini. Kaku tadi ada benda terbuka. Ya, ada monyet ni. Sampai ni laju gila Adam. Adam. Dah tak nampak.
Oi, they are coming. Atas tu. Oh, Amir, Messi ke? Saya halut. Minta gerasi. Oh. Oh, apa dah? Adam ni ke? BC. Dekat tengah tu ada pintu kanan. Ui babi. Wei. Dia blow. Ha? Dia blow? Ah. Apa dia blow? Ni dekat aku, mana kat tengah. Dia? Oh. Coming. Tak, tak ada apa dah ni. Dah pintu. Ui, ni apa ni? Tak ada apa.
Oh. Happy korang naik. Dah macam kongkit lah korang kat tangga. Kena naik atas dia. Tak ada. Tak aku tak korang semua naik aku naik lah. Lah, kan korang-korang dah naik lah. How? This is a secret of life. Betul lah kena naik atas ni. Oh, lintah. Oh. Queen of Pain. Sekejap je siang dia dah nak mati. Mana dia? Still dah. Tentacle! Tu! Ikut aku punya laser! Aduh! Ush! Siapa tembak roket misu? Aku! Oh, dia ni! Dia deflect lah. Where shit? Ni! Where? Ni! I found a key! Oh! I first found a key! Oh, dia... What key? Dia teleport dia. Troops lah. Aku asyik kena target macam sakit pun ke semua orang kena? Semua aku pun kena. Aku pun kena tadi. Oh, akhir aku seorang je. Where is the bitch? Eh, sini. Mana? Belakang. Dan we are fast. Wrong key lah. Apa yang jumpa key tapi it's a wrong key. How is that? Macam badak. Tu lah. On the other side of the wallet. Then where should we find the key ah? Mana yang tak cari lagi ah? Eh, ni ada jalan. Ah ni dah buka. Dah aku. Ya. Okay, thanks. Let's go. Dobson. Dobson. Let's go then. Aku dengar robot. Mana? Tak. Hoho, tu dia.
Oh, banyak siut menatang ni. Babi. So close. Ush. Aku dah. Ke mana ni? Eh? Tak tahu, aku ikut Afes je. Dia nampak macam dia tahu dah. Dia nampak macam dia tahu. Religion. Oh, okay. Ui, biar. Biar je. Woi, belakang. Kenapa kau orang pergi depan? Timo Green was blown away. Salah Fes tu. Aku. Fes? Ya. Yeah. Asal kau macam banyak kali mati? Tu lah pasal. Sangkut dalam loop tu. Kau kat mana? Kau ada Fes? Aku kat sini. Depan. Kat mana? Ui, apa dia jalan depan dia? Ya, yeah, ada jalan depan. Ah, tu ada putar balik. Help me. Telah dia asyik mati. I need ammo. Guna agak C4 kan? Oh. Mak dah habis. Mak. Oh, ramai ke weh? Tu yang parti banyak tadi. Wah. Aku tak boleh bayangkan aku punya point of view. Tidak. Patutlah offensive.
Ramai ya weh, ke kita kena push. Push? I know. Ui babi. Ui Rafi, mana kau dapat Gatling? Oh fuck, I need those. Shit, aku tak dapat siya. Aku dapat. Jumpa kat mana? Kat belakang tadi. Kat belakang tadi. Belakang mana? Yang tadi, yang dekat minigun tu. Oh, kat minigun tu. Macam rainbow shoot. Okay, aku akan jadi macam fast. Fuck off! Fuck Banyak monyet. Aku rasa kita dah separated eh. Ada? Sebab aku nampak 3 orang dengan kita sekarang. Aku, kau dengan... Oh ada. Tak, ni siapa ni? Eh, ni bukan, ni enemy. Farid. Ayum. Ayum lah boleh. Dengan... Belakang. Oh, aku belakang korang lah. Ada kunci. I have found the key. Bobby boy, main gila. Nampak ada boss yang psychic lah. Biar dia. Tak tahu dia kat mana orang dia. Mati ya? Eh, itu tadi dah boleh buka. Ah, aku dah buka. Mana dia? Mana dia? Oh, ambil kau. Suka lah tapi. Macam ni. Banyak kan? Banyak dia peluru ni. Dua. Peluru. Peluru lah. Woi, mana?
Careful, suicide. Aku ni jantung tu. Lintah, lintah. Laju siur roket ni. Siapa ni? Siapa ni? Farid, tepi kau. Weh, weh, bomba, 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 bomba. The calm before storm. Bobby, dia terus spawn dah sial. Ui, siapa tu bang? Bapak dia terus spawn tu. I see iron fly. No, it's not me, yo. It's not me, I'm still here. Who fly? Who fly? Aku, aku. Kunci eh? Oh. Yap, kunci ya. There's someone to... Skeleton. Oh. Yap. Skeletons belah korang. Wuih, asal ada roket. Ada dekat situ. Jauh. Ada fat man. Wuih. Dah. Oh, no wonder. Orang tengah lawan kat depan tu. Dia kunci tu. Ah, dah buka lah. Dah buka. Dah buka lah. Depan. Oh. Ni apa? 5 over 16 means usia ada lagi 11 lagi. Holy shit. Tu classic co-op 5 over 16. Apa? Bawah level 5 lah. Aku rasa lah. Aku dah berat dah ni.